Assalamualaikum guys. Video kali ini kami berkhemah di Ulu Tamu Eco Resort yang berada di Batang Kali, Selangor. Jarak tapak perkhemahan dari Jalan Besar Batang Kali ke Ulu Tamu Eco Resort hanya dalam 4.1 km saja dan hanya mengambil masa sekitar 10 minit untuk sampai ke destinasi. Laluan jalan masuk ke tapak perkhemahan agak baik, di mana sepanjang jalan laluan sudah berturap. Kereta biasa masih boleh sampai ke sini, cuma laluan kereta agak sempit, jadi perlu berhati-hati ketika memandu kerana laluan jalan hanya muat untuk sebiji kereta sahaja. Tapak perkhemahan Ulu Tamu Eco Resort berada paling hujung jalan. Jika sudah menemui pintu pagar Ulu Tamu Eco Resort, kita sudah begitu hampir dengan tapak perkhemahan kita. Ulu Tamu, so nak booking dia korang memang kena cepat lah. Lepas slot dia, tapak dia memang cepat habis. So ni kawasan dia, parking kita parking kat sini dan kita punya campsite belah sana. So campsite dia macam teduh juga kan. Tadi aku ingat aku nak buat satu benda, nak letak dia punya shade, tapi kita tengok lah. So ada trolley wagon besar, so kita guna wagon dia lah angkat barang. Okay, so dah hari nak hujan, kita pasang kemah. Jom. Ni ada kemah. Sini kita punya kemah hari ni, Hilish M.
Naik. Kita pergi ke. Stop. Hari ini kita makan dulu. Cepat bus. Okay, jom. Kita nampak bus. Jom. Oh, okay.
Ada lampu di sini, kita ada mesin pergang. Kalau nak beli air ataupun ais kat sini boleh beli, ataupun nak beli twisties pun ada. So kita just turn jalan sikit. Kenapa kat sini? Yeah.
Ini apa toilet? Ha? Oh, jadi itu toilet kan? Oh. Yang dekat sini lah. Sampai hujung sini ya? Haa, sini. Ini ada toilet ya. Banyak tak toilet ke sini. Oh, ni dah kentang. Oh. Oh. Oh, ni yang di sini. Saya buat. Pagi dia memang berkabus lah hari ni. Hujan semalam. Ha? So dia memang berkabus lah. Okay, ni je mah tu. Oh, empat. Thank you.
Malam ha, hari ni kita nak lalu sungai dia. Oh, sungai dia malam hujan. So dia tak berapa jenis sangat. Kalau tak hujan tu memang jenis ha. Thank you.
kita dah dapat 1, 2. Haa, ni pukul 1, 2. Tapak 3. Nanti kita park kat tu, tapak 4, 5 dan 6. Haa, lepas tu 7, 8, 9 lah, 10 sana. So sini dia macam ke dalam sikit lah, okay. Sini dia dekat sikit dengan macam kawasan hujung kan. Okay, ni lagi. Ni ada. Okay. Dan sini kita ada toilet. Kita ada 3 tandas dan 3 tempat mandi. Okay. Dan ni lah tempat mandi dia. Mandi dia. Ini kawasan toilet dia. Ni dia ada 3 toilet, 3 shower lah. Tapi sini open lah, tak ada lelaki perempuan lah. Ha, ni untuk kawasan kat sini punya tandas lah. Okay. So sekarang ni jom kita jalan-jalan dulu, tengok view dia. Ha, kat sini kita boleh untuk kampung dan beli air dia. Kalau ada nak ais pun boleh beli ais kat sini. Okay. Ha. Okay, kawasan tadi agak panas sikit lah. Kalau korang dah gelap lah dalam ni, dia macam belah nature sikit, dia teduh sikit. Ha, daripada kat apa, pot 1, 2, 3, 4, 5 tadi lah. Ni memang teduh lah, memang nyaman sikit lah. Okay. Ni ada forest lah dalam. Pot-pot sini nampak dia tenang sikit. Tapi tak tenang sangat lah. Tapi sebab kat situ pun sebelah sana ada satu campsite lagi. Semalam dia orang ada event kot. So briefing lah. Cuma sampai pukul 11 kot rasanya. Ha, okay. TV dia, TV ni macam tak menarik lah. Sebab macam berdepan dengan sana. Cuma pot tadi 3, 4, 5 tu dia macam secluded sikit lah, tak nampak orang. Okay. Dan ni kawasan dia. Ni kawasan tengah pulau dia. Jatuh pun kat sini. Okay, semua dah nak packing balik kan. Ni pot-pot tengah lah, pot 23. Ni kena book group by group dengan apa, 3 hari 2 malam. Okay. Pot-pot dia. Dan pot yang menarik kat sini, pot ni, pot hutan ni, pot yang hujung. Sini luas lah. Bukan luas lah, macam kalau ada geng yang kemah tak besar boleh. Okay. And then sungai dia kat sini, lagi dalam lah. Okay. Tu dia ada 5 kaki. Dia punya sungai. Okay, kalau tadi dia daripada sini, boleh lalu kat sini lah. Ada laluan untuk U-turn lah. Semua tepat. Dan boleh tengok ni.
That's why. Okay, eh? Ha, ni view dia. Ha, ni lebih ada cetek sikit lah. Sini pun ada pangkin surau eh. Tempat ruang solat kot. Ruang solat je ni. Dan kat sini juga kita ada toilet. Toilet ni lebih banyak lagi lah daripada kat depan tu. Ini ada tiga sinki dan ada separation lah antara toilet lelaki lah toilet perempuan. Depan perempuan dan belakang ni untuk toilet lelaki lah. Toilet lelaki ni ada shower tak berdua. Okay, ni view dia. Okay, pada atas lah. So kat situ kita parking kereta dan guys, depan tu kita punya tempat register lah ataupun tempat beli air. Okay, jom. Hey guys, kita gerak dulu. Bye.